والحي القيوم وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: adapun hakikat iman pada syarak atas segala perkataan segala ulama muhaqqiq daripada Asy'ariyah dan Maturidi, maka iaitu tasdiqun nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Muhammadannya, tasdiqun nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma ulima muji'ahu bihi minad-din bid-darurah. Artinya menyungguhkan dan membenarkan akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hati pada tiap-tiap barang yang diketahui datang Nabi dengan dia daripada pekerjaan agama Islam, dengan pengetahuan yang darurah, sekira-kira mengetahui akan dia segala orang yang awam, tiada berkehendak kepada dalil. Maka adalah hakikat iman atas kata mereka itu basit. Artinya tiada bersusun, iaitu tasdik hati jua akan yang tersebut itu. Adapun iqrar dengan dua kalimah syahadah, maka iaitu bukan hakikat iman. Hanya adalah ia jadi syarat pada melakukan segala hukum Islam di dalam dunia jua. Nah, di situ. Okey. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya pada malam ini kita berhimpun secara mingguan bagi majlis kajian kitab Tuhfatul Raghibin. Dan Walid mau kasih tahu awal ya, Walid tidak berapa sihat ya. Ini hari satu hari tidur saja. Sembahyang Jumaat di Masjidil Aqsa. Okey. Jadi kita sambung pengajian kitab kita, kajian kitab kita, Tuhfatul Raghibin, muka surat 5. Dan kita sedang membincangkan tentang kesepakatan para ulama ya. Kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah tentang apakah itu hakikat iman. Ya. Dan kita melihat kepada situasi yang berbeza
iman dan hakikat iman, Islam dan hakikat Islam, ihsan dan hakikat ihsan. Nah, orang yang melihat kepada hakikat, adalah orang-orang rohaniah. Ya. Jika dikatakan hakikat itu adalah sisi-sisi pandang, nah orang-orang rohaniah lah yang melihat kepada sisi pandang yang berbeza berbanding dengan orang-orang zahir, ya, orang-orang zahiriyah. Ya. Adapun orang-orang zahiriyah itu adalah orang-orang yang tidak melihat kepada sisi pandang rohaniah, ya, ataupun disebut sebagai ahlul zahir dalam istilah ilmu. Ya, jadi dengan sendirinya kita dapat memahami bahawa ada ahlul zahir yang apabila mereka tidak mempunyai pengetahuan, mereka nanti mengkritik, ya kan? Mereka nantinya mengkritik sisi pandang rohaniah dalam keadaan apapun. Ya. Nah, orang-orang yang memahami kedua-dua sisi zahiriyah, sisi batiniyah, sisi jasmaniyah, sisi rohaniah. Nah, orang-orang ini akan melihat ada perkara yang lebih halus daripada zahiriyah itu. Nah, yang lebih halus daripada zahiriyah itu, itulah yang kita sebut dengan hakikat. Ya, nah ini penambahannya daripada maklumat-maklumat yang lepas. Nah, jadi apabila disebut hakikat iman, nah itu sisi pandang rohaniah terhadap hal iman. Nanti disebut hakikat Islam, nah itu adalah sisi pandang rohaniah terhadap Islam. Nah, nanti disebut hakikat ihsan, nah itu adalah sisi pandang, ya, dari sudut rohaniah terhadap hakikat ihsan itu sendiri. Ya. Nah, kalau dari sudut ilmu, ini adalah ilmu alim, ilmu orang alim. Ini adalah ilmu para ulama. Orang-orang awam tidak mungkin sampai ke peringkat ini. Hanya saja kita sedang belajar. Ya, jadi kita perlu melihat ataupun perlu sampai kepada peringkat ini. Ya, tidaklah bermakna kita orang alim sudah. Apalagi kita ulama. Ya, yang penting kita memahami kita memahami konsep ilmu itu dulu. Nah, jadi berdasarkan kepada kenyataan yang disebutkan tadi, nah kita sedang berbincang tentang itu, menentukan ataupun penentuan para ulama kita tentang hakikat iman. Ya, sebab itu tentang ini jika dilihat di dalam kitab-kitab yang yang tahap pertama, nah kita tidak akan jumpa. Contoh, kalau dilihat di dalam asas akidah, nah kita tidak akan jumpa ini. Kalau dilihat di dalam i'tiqad ahli-sunnah pun tidak akan berjumpa ini. Ya, kalaupun berjumpa, nah sisi-sisi penjelasan, sisi-sisi pencerahan, bukan sisi-sisi tahqiq. Nah, jadi disitulah gambarannya untuk kita memahami tema perbincangan kita ini, hakikat iman. Ya, okey, itu yang pertama. Nah, melihat kepada teks yang kita baca tadi, kata musannif rahimahullah taala. Ini ulang saja. Adapun hakikat iman pada syarak atas perkataan segala. Nah, apa maksud segala? Dari segi balaghah, segala merujuk kepada makna banyak. Kan? Walaupun perkataan segala mempunyai makna tersendiri, tetapi hakikat segala itu menunjukkan berbilang-bilang atau menunjukkan banyak, betul? Ya. Jadi musannif mau menyatakan apa? Musannif mau menyatakan bahawa pendapat yang akan dikemukakan ini adalah pendapat banyak ulama. Nah, itu. Segala, ya, segala berarti banyak. Segala ai banyak. Nah, istilah banyak itu kemudian disebut majority. Jadi segala ai majority. Nah, ini tidak dapat dinafikan, ya. Aliran Asy'ariyah, aliran Maturidiyah, Ahlussunnah wal Jamaah ini menjadi majority pegangan umat. Ya. Nah, kalau kita senaraikan dalam konteks yang mudah, aliran aliran akidah, ya. Nah, aliran akidah ASWJ
Yang kedua, kita himpunkan Mu'tazilah, Qadariyah, kita himpunkan Qadariyah, Jabariyah dan izam-izam yang lain dalam Mu'tazilah. Kemudian kita bandingkan pula dengan aliran moden sekular. Nah, sekular dalam ini, sekular dalam Mu'tazilah. Aliran moden ya, liberal dan sebagainya. Dan kita bandingkan dengan aliran moden Wahabi. Nah, jadi majoritinya ini, ya, majoriti pegangan, majoriti apa kita mau sebut, majoriti pegangan, kan? Jadi umat Islam secara majoritinya berpegang dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, walaupun di celah-celah sana ada yang sebenarnya Mu'tazilah saja, ya kan? Liberal, sekular, nah itu Mu'tazilah semuanya kan? Ya, liberal, sekular, pluralism, sekularism, apa namanya, apa lagi? Nah, semuanya itu Mu'tazilah, ya. Dan ini adalah paling minoriti. Ini mencakup orang-orang yang mengambil ilmu daripada Saudi saja, ya, kemudian sekitar-sekitarnya. Nah, boleh faham kah? Oke, jadi itu perkataan segala merujuk kepada majoriti. Ulama yang muhakkik, nah kita belajar sudah minggu lepas apa muhakkik? Babitnya apa Lina? Nah, kau tengok dia buat apa? Habis masa 3 minit kepada Lina saja. Babitnya apa Mizi? Selain daripada makna sebenar? Boleh tulis kau cakap sebenar saja. Kau yang tidak dengar apa? Kenapa Fas? Selain daripada itu? Nah, kau yang tidak PK apa? Mabuk durian. Makan durian sampai mabuk. Apa rantau? Nah, kau tanya, kau fahamkah soalanku tadi? Soalanku apa? Ya, itu yang kutanya kan? Jadi, kau jawab apa? Nah, oleh tanya ulama muhakkik itu apa? Selain daripada keahlian apa semua itu disebut oleh semua kamu orang, bukan salah Pak. Ada lagi istilahnya apa? Kamu orang selalu tidak peka ya. Bukan ku sebut muktabar kah? Aku tidak sebutkan muktabar, jangan tipu Pak. Datang saja apa yang ku cakap dalam telingaku ini. Ada perkataan muktabar aku sebutkan. Tiadakah? Ada tapi di tempat lain. Nah, pemaknaan itu tetap di situ juga. Muhakkik itu sendiri memberi makna muktabar. Karena orang yang tidak sampai kepada taraf muktabar tidak boleh ditahqiq, tidak boleh menjadi muhakkik. Ya, melainkan makamnya. Jadi pastikan perkataan muktabar itu ada. Nanti istilah yang kamu orang akan guna di tengah orang ramai adalah muktabar. Kemudian sebut ada di tempat lain. Di mana? Kitab A'immah. Pada sebelumnya, muka surat 5. Iyalah, itu tentang itu. Sekarang kita boleh cakap tentang tajuk lain.
ada perkataan muktabar disebutkan. Okey, nah jelas kesimpulannya majoriti ulama ahli sunnah wal jamaah yang muktabar, yang beraliran Asy'ariyah dengan Maturidi. Nah, aliran Asy'ariyah dan Maturidi itulah dilihat sebagai ahli sunnah wal jamaah yang menepati ajaran baginda Nabi SAW dan ajaran yang turun kepada para sahabat dan seterusnya. Ya. Menepati. Okey. Maka iaitu kata musannif, maka iaitu tasdiqun nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma alima muji'ahu bihi minad din fi kulli ma ulima muji'ahu bihi minad din bid-darurah. Perhatikannya. Artinya menyungguhkan dan membenarkan. Tukar ya. Tukar. Membenarkan dan menyungguhkan. Nah, sekarang kita mengkaji perkataan tasdiq. Ini perkataan yang kita kaji sekarang. Tasdiq. Kita belajar sudah tasdik. Sehingga sisi dasar kita tasdik itu apa, Faz? Kau tambat apa? Kayu api pada hati. Nah, apa yang kau tambatkan? Apa yang kau ikatkan? Apa yang kau simpulkan pada hatimu? Nah, kau minta Nah, mana pengetahuanmu? Ilmu yang kau belajar selama 2 tahun sudah. Kemana? Nah, pertanyaan mudah saja. Apa yang kau tambatkan? Kau bilang tambat, simpul, ikat, berkas. Apa lagi? Nah, katamu di hati, betul? Nah, tambat, simpul, ikat, simpul di hati. Yang kau tambat, ikat, simpul itu apa? Nah, kau minta tambat tali itu saja. Nah, kalau tasdik itu adalah tambatan, ikatan, simpulan, berarti ia tali temali kan? Nah, jadi kau ikat apa? Kau tambat apa? Tambat tali saja. Jadi hatimu begini. Nah, begini hatimu. Senyat sikit pada dia. Nah, kau ambil tali-tali tadi, kau tasdikan. Begitu. Begitu. Nah, isinya apa? Pandai baju dia. Jadi rupa-rupanya kita tanya dia, kita biar kepala dia jalan dulu. Kalau tanya mengejut begitu dia jam. Nah, isinya adalah iman. Hai, seronok. Siapa yang kasih tahu? Siapa kasih tahu kau? Betul? Dia jawab sendiri. Betul, Lina? Pertahan tu. Kau main dia ya. Dia tunggu sekejap lagi. Okey. Jadi isinya kepada tambatan itu adalah iman. Nah, sekarang kita mengkaji istilah tasdik. Apa itu tasdik? Nah, datang daripada teks kita. Tasdik katanya menyungguhkan dan membenarkan. Menyungguhkan dan membenarkan. Kita tukar saja. Membenarkan dan menyungguhkan. Ya. Membenarkan dan menyungguhkan. Nah, itu tasdik. Datang dari situ. Nah, sekarang analoginya. Kita minta Bangkil kasih analoginya. Macam mana membenarkan dan menyungguhkan itu berlaku. Kau ajar semua orang sudah. Baik. Macam mana kau boleh ke situ, Bangkil?
Macam mana minta analogi? Berarti kau cerita macam mana contoh-contoh bagi memahami konsep membenarkan dan menyungguhkan itu. Kan? Supaya kita belajar, kita dapat melihat dari sudut contoh ini. Dari sudut analogi yang kau berikan, kau keluarkan. Nah, di sana ada andaian mudah untuk kita memahami membenarkan dan menyungguhkan itu bagaimana. Begitu. Sebab membenarkan itu satu hal, menyungguhkan itu satu hal. Ya. Jadi tahqiq berada di mana? Tahqiq berada di menyungguhkan. Ya. Paham enggak, Mangke? Nah, jadi analoginya apa? Kau pikir bah analoginya apa? Kamu orang belajar sudah ya. Nah, orang yang tidak belajar dia tidak tahu. Menyungguhkankah, membenarkankah, apakah aku tidak tahu, aku tidak peduli. Nah, kita yang belajar, kita yang mengkajinya. Nah, jadi yang perempuan-perempuan ini sedia saja, aku mau tunjuk saja jari. Tuh, jawab. Tiba-tiba Mangkil bilang, Tuhan mengizinkan orang lelaki kahwin 4. Jangan-jangan dalam kepalanya pikir mau menikah saja kan. Tiba-tiba saja begitu. Nikah apa Mangkil? Boleh? Tidak boleh? Nah, tidak boleh bilang tidak boleh Pak. Nah, tidak boleh. Mangkil tidak boleh. Nah, sekarang yang perempuan-perempuan ini. Boleh kau sila? Nah, soalnya kau tahu atau tidak? Tidak tahu. Okey, nak rantau. Kau selesaikan masalah ini rantau. Sebagai seorang lelaki yang menyelamatkan kaum wanita. Contoh, okey, bagus. Ada khabar berkaitan dengan Jul mati. Mati sudah Jul kau. Baru kau tahu. Kau ingat rantau itu bagus ke dia? Mendoakan kau mati cepat saja. Nah, jaga-jaga kau. Si Jetun Simpang 3 itu. Nah, dia ada sudah si Jenab, si Jetun pun dia mau juga. Okey, terus. Okey, jadi macam mana kau susun aturkan analogi itu? Itu bilang analogi, ya kan? Nah, kau susun aturkan hal itu memberi faham yang kau cakap tadi itu. Nah, terus. Nah, kau pun buat keputusan pergi. Nah, terus? Macam mana kau tahu dia tidak bernyawa lagi? Tidak bergerak. Mungkin dia pura-pura mati mau tengok kau. Ada apa? Oh, ada orang ramai. Mungkin dia upah orang ramai itu. Kan? Dia mau tes kau saja. Kau datang-datang tengok-tengok, mampu sudah kau ya. Nah, sekarang Jetun itu milikku, kau bilang dia. Nah, dia lompat balik hidup, Pak. Kau cucuk dia. Wah, kejam, Pak. Okey, terus? Okey.
Okey. Nah, sekarang daripada analogi kau itu, di mana yang membenarkan, di mana yang menyungguhkan? Semestinya ada itu kan? Semestinya ada satu sisi kau membenarkan, tetapi tidak tahqiq. Betul kan? Nah, kau datang, lihat betul-betul, kau tes, kau cucuk dia dengan jarum pun macam itu juga, kaku, keras saja, wajahnya pun lain sudah, keadaannya pun lain sudah, sejuk saja badannya, kan? Kemudian semua orang cakap meninggal sudah sijul misalnya. Nah, kemudian baru kau tahqiq, betul? Baru kau menyungguhkan, betul? Itu analoginya. Faham tak? Nah, Walid itu hari kasih contoh Walid sendiri kan? Nah, bukan orang lain, bah. Contoh diriku sendiri. Nah, lupa sudah kamu orang, Ingat. Nah, sila mengaku ingat, bah, sekarang. Nah, kau cerita apa? Pada suatu hari, okey. Siapa yang meninggal? Walid, okey. Terus. Dia tidak apa, Pak? Okey, Pak? Lepas tu, terus? Si Atul, okey. Okey, terus kau? Nah, kau macam mana ketika kau mendengar berita Walid meninggal itu, kau macam mana? Nah, datang perkataan dari kau, betulkah Walid meninggal? Nah, itu baru percaya. Faham tak strukturnya? Kau tiba-tiba mendapat berita Walid meninggal, ya, sebelum datang membenarkan ini, ada satu istilah sebelumnya, dibilang percaya. Nah, itu yang kita bilang tadi apa? Percaya ini berada antara ini dalam hal ini. Betul kan? Tapi bukan iman ya. Percaya ini bukan iman. Percaya ini masih nifak dia. Masih nifak. Ya, bukan iman. Ya. Nah, iman apabila bertukar menjadi yakin, ya kan? Nah, sebelum datangnya membenarkan di situ, nah posisi ini ya, posisi ini. Macam mana? Di sini, Pak. Yakin. Nah, ini baru iman. Ini terkait dengan iman. Tapi percaya terkait dengan nifak. Jelas ya? Nah, terus. Nah, sila percaya sudah. Apabila dikasih tahu oleh Atul bahwa Walid sudah meninggal. Sila, aku dapat berita Walid meninggal. Misalnya begitu. Ya. Ataupun sila Atul memang marah kepada Walid. Nah, dia bergaduh dengan Walid kerana memisahkan dia dengan buah hatinya itu. Nah, bergaduh dia sepanjang zaman. Okey. Jadi dia tahu sila sila baik dengan Walid. Dia tahu begitu, Pak. Nah, dia mau racun si Sila supaya jangan baik dengan Walid. Boleh jadi begitu kan? Ini contoh saja. Okey. Nah, Sila kasih tahu kepada Atul kasih tahu kepada Sila, Walid sudah meninggal. Ya. Nah, ketika Sila menerima perkhabaran itu, apa yang akan berlaku kepada Sila? Dua saja. Percaya atau tidak, gitu kan? Nah, percaya atau tidak. Kita katakan percaya. Ya, dalam hal kita, percaya itu masih nifak. Sebab itu kita menterjemahkan, kita menafsirkan iman bukan makna percaya, iman makna yakin. Betul kan? Jelas ya? Nah, kita menafsirkan begitu. Iman, makna bagi iman itu adalah yakin. Antara makna bagi iman itu adalah yakin. Betul kan? Okey. Jadi sekarang Sila sudah percaya. Nah, itu susunannya, susun aturnya. Tinggal lagi dia belum yakin, ya kan? Nah, dia belum sampai kepada posisi ini. Dia belum yakin. Betulkah? Nah, apa tindakan kau, Sila? Nah, Sila pun tanya si Fas, tanya si Mimi, tanya si Lina. Lagi?
Oh, terus saja begitu. Terus saja begitu. Nah, ketika kau bertanya kepada Lina, kau bertanya kepada Mimi, kau bertanya kepada siapapun yang kau mau bertanya tadi, nah kau belum keluar lagi daripada posisi percaya sampai kepada yakin. Belum keluar lagi. Jelas ya? Kau berada di antara percaya dengan yakin. Antara. Betul kan? Nah, semestinya dalam analogi kau ini ada orang yang boleh menyebabkan kau yakin. Nah, jadi kau belum cakap mamamu tadi. Kau cakap Sheila, Lina, kau cakap siapa tadi? Lina, Mimi, Fas, itu saja kan? Nah, itu tidak akan menyampaikan kau kepada yakin. Kenapa? Karena mereka ini bukan berada di persekitaran Walid, betul? Nah, Mimi di apa? Manggatal itu. Lina di Papua, Irian Jaya sana kah? Nah, contohnya kan. Nah, kau akan mencari orang yang berada di sekitar Walid siapa. Nah, ketika kau mencari orang yang ada di sekitar Walid siapa, kau tanya, nah jawapan yang kau dapat itu mungkin masih lagi belum sempurna, apa? Tengah cakap saja, mama macam mana Walid? Mama cakap putus. Nah, kau yakin sudah kah? Kan? Mau cakap telefon saja, baru tanya saja putus. Jadi mama pun tidak sempat kasih tahu macam mana. Nah, kau terus yakin saja kah? Tidak boleh kan? Nah, kau kontak lagi, cari lagi. Nah, sampai kau dapat bercakap dengan mama, betul? Nah, mamamu kasih tahu Walid bukan mati. Walid ghaib sekejap saja. Sekejap lagi mama dia pulang balik. Nah, ketika itu kau akan terfikir mama betul kah? Ghaib sekejap, hilang. Okay? Etnologi itu penting difahami, okey? Nah, ataupun mamamu mengatakan ya Walid pulang ke rahmatullah sudah. Nah, kau pun yakin. Nah, tetapi itu bukan hakikat iman, itu baru iman. Dalam hal kita itu baru iman, okey? Nah, jadi berkembang lagi. Kau masih tidak puas hati bahawa walaupun mungkin Mama berada di mana? Mama berada di Sabah sekarang ni. Jangan mama berpisah dengan Walid sudah. Berarti Walid keseorangan saja di Bukit Selambau ini. Meninggal dia. Nah, kau yakin? Kenapa kau yakin? Karena mama adalah isteri. Tapi kau terlupa ketika itu bukan isteri lagi. Mungkin bah. Nah, faham kah? Kau terkejut saja semua orang. Kenapa? Ini cerita. Ya. Okey, jadi kau yakin sudah? Nah, kau mengambil satu tindakan bagaimana mau mengesahkan, bagaimana mau membenarkan. Benar kan? Mau maklumat ini, berita ini menjadi benar dalam hati, ya, dalam hati kau. Nah, kau akan ambil satu tindakan yang mencari siapa yang paling dekat dengan Walid. Kan? Sedang mamamu sudah berada di mana-mana, aku pun tidak tahu, mungkin Australia kah? Di manakah? Kan? Kita pun tidak tahu. Nah, kau pun terus lagi tanya mama, kenapa mama berada di Australia? Nah, mama kasih tahu, lama sudah kami berpisah. Mama menikah dengan orang Australia sekarang. Nah, contohnya begitu, kan? Jadi kau pun terfikir, jika begitu Walid tinggal dengan siapa? Nah, kau pun mula fikir siapa di kalangan Walid. Kau pun telefon Abuya. Kebetulan kau ada nombor telefon Abuya, betul? Kau pun telefon Abuya. Abuya, betulkah Walid meninggal? Ya, kami sedang uruskan misalnya kan. Nah, ketika itu baru kau membenarkan. Berarti apa yang kau yakin tadi sudah sampai kepada posisi membenarkan. Fahamkah? Nah, benar sudah. Ketika itu kau tidak tertanya-tanya lagi. Kau tidak akan tertanya-tanya lagi betulkah Walid meninggal? Kan? Betulkah? Kau relate, kau kait dengan mama yang sedang berada di Australia. Kau kait dengan siapa. Nah, akhirnya orang terdekat dengan Walid mungkin ketika itu adalah Abuya. Nah, Abuya sendiri mengesahkan. Nah, ketika itu kau sampai di posisi membenarkan. Ya. Nah, membenarkan itu dalam konteks hakikat iman tidak cukup, bah. Apalagi ketika kau bercakap dengan Abuya pun terputus-putus juga, kan? Karena Abuya pun ketika itu sibuk
alam ghaib dengan alam nyata. Jadi dia sibuk saja. Jadi terputus-putus. Wave-nya jadi apa ya? Frekuensi gelombangnya itu jadi macam tidak stabil begitu kan. Nah, sekejap dia bilang iya, tapi ada keadaannya aku dengar macam dia bilang tidak. Nah, jadi kau pun masih confused lagi ketika kau membenarkan. Nah, itulah terakhirnya. Karena kau mau memastikan benar apa yang menjadi persoalan dalam pikiran kau ketika itu, kau pun ambil tiket kapal terbang, kau pun datang terus. Kapal terbang itu datang landing di Bukit Selambau ini. Nah, kan? Jadi ketika kapal terbang landing, kau pun datang ke pondok kita, pondok buruk kita ini, kau lihat ramai saja orang. Gitu kan? Nah, itu sudah menambah keyakinan, sudah menambah membenarkan kau itu tadi. Nah, kau pun terus masuk di dalam, minta izin mau lihat Walid, betulkah Walid? Tengok-tengok memanglah insan yang terkujur kaku itu adalah Walid. Kira siapapun di sisi. Batang kara, Pak. Sedih kan? Nah, orang itu adalah Walid. Dan kau pasti itu adalah Walid. Nah, kau mau pasti Walid macam mana? Sila. Nah, ketika meninggalku itu tiada janggut macam mana? Botak. Nah, kalau ketika meninggalku itu rambut penuh macam mana? Boroi. Nah, ketika meninggal itu kurus juga kerana berbulan sudah tidak makan. Macam mana? Hidung, gigi. Nah, kau gigi baru bah. Sebatang 4,000 ku pasang tu. Satu mulut ini 30,000, kau tahu kah? Nah, kesimpulannya analogi kita itu merujuk kepada ada tanda-tandanya. Begitu kan? Nah, ada tanda-tandanya. Walid ada satu tanda yang kamu orang tahu kah? Andai kata Walid ghaib, 3 bulan kemudian muncul, rupa pun tidak tentu. Nah, Walid ada satu tanda. Ya. Lambang love, bah. Lambang hati tadi yang kulukis untuk puas tadi, bah. Di tanganku ini. Ya, bulan mengambang dia akan besar. Iya. Orang tidak percaya kah? Bulan mengambang kau orang minta tengok. Itu tanda Walid ini ada gabungan, bah. Alam ghaib dengan alam nyata. Okey. Nah, kau pun masuk tengok ada tanda-tanda yang benar itu adalah Walid. Nah, ketika itu kau sampai kepada posisi menyungguhkan. Ya. Nah, ketika itu tahqiq sudah. Apabila sampai di posisi menyungguhkan, nah itulah tahqiq. Ya. Fahamkah? Nah, jadi kalau kita strukturkan, ya. Nah, kita padam ini. Kalau kita strukturkan, perlu dilihat dari sudut struktur ya. Nah, kalau kita strukturkan berarti pertama percaya, begitu kan? Pertama percaya, okey. Kedua, datang begitu ya. Kedua, yakin, ya. Nah, ketiga, membenarkan. Dan keempat, menyungguhkan. Nah, ini strukturnya. Ya. Bahagikan kepada 2. Nah, kita dapat faham. Ini sifatnya semua masih lagi jasmaniah. Masih lagi berdasarkan kepada maklumat. Nah, posisi ini. Nah, posisi membenarkan, menyungguhkan berdasarkan kepada pemerhatian, berdasarkan kepada pandangan, ya, pandangan sendiri. Kita sendiri yang pandang, kita sendiri yang lihat, kita sendiri yang nampak. Nah, itulah yang menyebabkan terjadinya tahqiq, ya. Jadi kita letakkan tahqiq berada di sini. Nah, di sini posisi tahqiq ya. Di sini posisi tahu. Tidak tahqiq. Nah, begitu.
Nah, notakan. Ini adalah metodologi dan maklumat bagaimana kita boleh sampai kepada hakikat. Ya, justru kita bercakap tentang hakikat iman. Nah, bagaimana kita akan sampai kepada hakikat iman. Inilah strukturnya. Nah, mungkin kita bermula di sini berdasarkan nombor ya. Bermula di sini turun sampai jadi yakin sampai jadi membenarkan sampai jadi menyembuhkan. Nah, kalau sampai diyakin saja, nah itu iman. Ya, tetapi jika hakikat iman perlu sampai kepada menyungguhkan. Nah, disinilah menuntut pengetahuannya. Kalau iman itu sendiri menuntut pengetahuan, menuntut kita mempunyai pengetahuan. Nah, lebih-lebih lagi tahqiq. Gitu kan? Nah, ada iman yang tidak tahqiq. Ada pendapat ulama di sana, ahli sunnah wal jamaah. Iman yang tidak tahqiq, nah sama saja dengan tidak beriman. Iman yang tidak tahqiq itulah yang menyebabkan kita boleh berubah-ubah. Ya, berdasarkan kepada persekitaran kita, berdasarkan kepada keadaan kita. Ya. Nah, iman yang tidak tahqiq boleh saja merubah kita jadi K-pop, karang bangkil. Nah, 3 tahun kemudian dia jadi apa? Dia jadi penyanyi K-pop. Kan? Dia pun tukar nama Pang Sayo. Misalnya. Kan? Ya. Macam itu juga. Ya, iman yang tidak tahqiq. Sekarang kita berada, persekitaran kita sekarang begini. Nah, nanti kita berada di persekitaran yang lain. Nah, persekitaran itu akan merubah kita. Betul? Sedangkan iman yang tahqiq, ya, yang tahqiq berarti orang yang mencapai hakikat iman. Nah, dia berada di situasi apapun tidak akan berubah. Nah, itulah yang Allah gambarkan seperti ikan di air masin. Ya, iman yang tahqiq itu Allah menggambarkan di dalam Al-Quran seperti ikan, ya, ikan di laut, ya kan? Ikan di dalam laut. Nah, dia berada di dalam air masin, tapi dia tidak pernah masin. Ya, pernah kamu orang makan ikan masin? Pernah makan kan? Kita selalu saja makan ikan masin kan? Nah, itu sesuai dengan kita orang miskin, bah. Kan? Tetapi ikan yang datang dari air, keluar dari air, ada yang masin nggak? Nah, Jul, kita tanya Jul orangnya laut tuh. Nah, Jul, kau angkat ikan daripada laut itu dia masin. Daripada air itu ada. Ikan apa? Tidak kan? Nah, sama ada rasanya manis kah, tawar kah, begitu kah, begini saja. Tidak ada yang masin, betul? Lalu yang masin itu kenapa? Masin karena kita yang garamkan dia kan? Nah, jika kita tidak menggaramkan dia tidak masin ikan. Padahal dia duduk di dalam air masin. Kau tahu kasihlah ikan yang dalam laut itu dia duduk di dalam air masin, kau tahukah? Atau kau kini kali pertama dengar bahwa laut itu masin? Tahu sudah? Nah, bagus. Aku tanya saja. Ya. Kita bercakap tentang struktur dasar dulu. Nanti posisi ini pun ada sifat yakin dia tersendiri, posisi ini pun ada sifat yakin dia tersendiri. Jadi yakin itu kan kita bahagi kepada 3 sudah. Kita dah bahagi kepada 3 kan? Apa kebahagiaan kita? Yakin, ilmul yakin, ainul yakin, haqqul yakin. Jadi di posisi ini adalah posisi ilmul yakin. Posisi ini posisi ainul yakin. Posisi ini posisi haqqul yakin. Jelasnya? Jazam ini dia konsep. Jazam kaedah nak iman ni, kaedah nak iman. Lihat ni. Jazam tu perlu kepada ilmu. Dengan ilmu yang menjazamkan. Jadi posisi dia di sinilah, posisi ilmul yakin tu. Jadi soal terlanjur bertanya tu lebih baik kita cantumkan tu. Supaya kita nampak terus. Bagus. Jadi, kalau pertanyaan itu dah ada, berarti
perlu ada jawapannya sebuah sedikit kan. Nah, kita cantumkan tu. Jadi posisi iman ya, kita ambil posisi iman dulu ya. Nah, di sini posisi iman berbetulan dengan yakin. Jadi posisinya di sini kalau dikaitkan dengan yakin, di sinilah disebut sebagai ilmu yakin. Ini ya. Kemudian di sini disebut ainul yakin. Ada khilaf di antara ilmu dengan ain ya. Ilmu yakin dengan ainul yakin. Jadi mana-mana satu? Ainul yakin dan posisi ketiganya adalah haqqul yakin. Okey. Jadi persoalan tadi Pak Haji kita sebut tadi antara percaya nak sampai kepada yakin ini, dia ada juga membenarkan, menyuguhkan, ya, tidak dinafikan dari sudut proses, tetapi sesuai dengan tahap ilmu yakin. Kan? Nak sampai kepada membenarkan pun ada juga proses dia itu, membenar dan menyungguhkan. Jadi dia tahap ainul yakin. Ya. Begitu juga nak sampai kepada menyungguhkan pun ada prosesnya, ya, yang disebut dengan hakul yakin. Jadi proses-proses itu yang kita sebut. Sila telefon kawanu, telefon kawani, telefon kawanu. Masih tak puas hati. Kenapa? Kerana orang-orang ni jauh dengan Walid. Jadi dia pun telefon orang yang dekat dengan Walid pada pengetahuan dia ketika itu. Nah, bila dia telefon, rupanya mama dia sedang berada di Australia. Tak tahu pun keadaan Walid di sini macam mana, misalnya. Begitu kan? Jadi masih lagi dia dalam keadaan yang nak sampai kepada membenarkan itu belum. Jadi dia pun cari. Rupanya orang yang dekat dengan Walid sekarang ni Abuya misalnya. Kan? Boleh faham ke? Gitu. Nah, dia pun dapat confirmation daripada Abuya. Jadi Abuya ni keadaan Abuya adalah keadaan semasa ketika itu. Kalau betul tak ada, dia akan bagi tahu tak ada lah. Kalau kata ada lagi, cuma tengah teruk kan misalnya, dia akan bagi tahu keadaan itulah. Nah, keadaan itu kita bawa kepada, itulah ilmu, itulah maklumat. Kan? Jadi sila mendapat maklumat, mendapat ilmu daripada Abuya yang Walid sedang bagaimana. Nah, ilmu tu nanti membenarkan. Ya? Membenarkan rasa dan perasaan kita, membenarkan hati kita. Kemudian masih lagi tak selesai. Mungkin tengah cakap tak habis putih. Oleh kerana frekuensi yang kelang kabut dan sebagainya. Jadi sila pun ambil pendekatan, catat dia punya flight sendiri, dia ada private jet. Daripada KK sana, dia terbang mai turun di Bukit Selambau ni. Jadi dia tengok dengan mata kepala dia sendiri. Dia menyaksikan. Nah, disitulah menyungguhkan. Bau tahqiq. Nah, itu kita sebut haqqul yakin. Fitnah. Yang mana? Ya. Ya, betul. Kalau kita belajar tentang tafsir, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Konsep fatabayyanu, konsep siasat, selidik, sama saja. Ya. Memang sama saja. Sehingga perkara itu adalah perkara yang kita boleh tahqiq dia, baru kita boleh pegang, baru kita sebar kepada orang lain. Nah, ternyata kita nak tahqiq, ternyata kita dapat palsu benda tu, bohong benda tu. Jadi kita nak pegang dan nak sebar kepada orang lain buat apa? Contohnya begitu. Jadi memang ada terkait dengan konsep ni. Clear tu. Alhamdulillah. Okey, boleh nampak kan? Nah, perhatikan secara tidak langsung kita menambah lagi dasar-dasar pengajian kita yang ada dalam dasar-dasar pengajian kita untuk melihat hal-hal begini. Enggak? Nah, sebab itu boleh suruh ingat satu-satu. Boleh suruh saja apa? Ingat atau tidak, Walid pun tidak tahu. Mana Walid boleh tunggu dalam dom kamu orang tu, bah. Hafal, tunggu di situ. Mau begitu kah? Mau begitu kah, Fas? Nah, boleh, Walid boleh buat, bah. Tapi kamu orang, 3 bulan kemudian kurus kering, bah. Main kah? Okey, minum dulu, bah. Okey. Jadi faham sudah kita sekarang perkataan tasdiq maknanya adalah
membenarkan dan menyungguhkan. Memadai di situ ya. Ya, okey. Dan tasdik itu merupakan bagian daripada hakikat iman. Ya. Nah, jadi kita dapat faham menyungguhkan dan membenarkan dan menyungguhkan itulah hakikat iman. Nah. Belajar memahami teks ya. Lina, kau jangan teks itu memahamkan kau. Kau kena belajar memahami teks. Faham tak? Nah itu lah. Kau tunggu teks itu memahamkan kau, kau baca. Akhirnya kau blur begitu saja. Ha? Nah sekarang kau cuba memahami teks. Kau baca sikit, kau faham sudah. Itu bezanya. Faham tak? Nah itulah kajian kitab. Itulah konsepnya, metodologinya kajian kitab. Jelasnya? Nah, kau baca sikit, kau faham banyak. Berbanding maklumat. Kau mengutip maklumat. Nah, kau mengutip maklumat, kau perlu baca sampai kepada poinnya baru kau faham. Ha? Jadi berbeza itu. Okey, terus. Membenarkan dan menyungguhkan akan siapa yang kita benarkan dan sungguhkan? Katanya akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, perhatikan. Dalam hal hakikat iman ini yang kita perlu tahqiq. Tahqiq ya istilah ya. Yang kita, setiap individu kita perlu tahqiq. Nah, tahqiq itu dengan makna, tahqiq itu dengan sifatnya adalah membenarkan dan menyungguhkan, ya kan? Siapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, dalam hal ini ternyata berbeza. Kita belajar di dalam iman, perkara pertama adalah Allah, beriman dengan Allah, betul. Ya, rukun iman yang 6 itu. Ya kan? Ingatkah rukun iman yang 6 bangkit? Ingat betul ya? Nah, kau jangan tidak betul apa bangkit. Nanti aku bilang rukun iman yang 6 berapa? Pertama wali, kedua saksi. Itu rukun nikah bangkit. Kau ni. Okey? Nah, Walid mau kamu orang perhatikan, jadi Walid tulis di sini ya. Perkataan tasdik tadi membenarkan dan menyungguhkan akan Nabi. Nah, boleh ringkaskan saja ya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, boleh bercakap setakat itu ya. Membenarkan dan menyungguhkan akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, boleh mau bercakap ini. Kenapa dalam konsep hakikat iman ini yang kita perlu menyungguhkan dan benarkan itu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tidak Allah Subhanahu wa taala dulu? Sedangkan perbandingannya tadi kita belajar daripada ilmu tauhid ya tentang iman. Nah, kita belajar bermula beriman dengan Allah. Ya. Semua orang begitu kan? Nah, kau buka saja kitab-kitab yang tauhid, yang dasarnya adalah tauhid. Nah, beriman dengan Allah dulu. Kita belajar tentang sifat zat, tentang sifat wujud qidam baqa. Kita belajar begitu kan? Mana-mana kitab saja. Betul? Nah, jadi secara prinsipnya kitab-kitab tauhid mengajar kita beriman bermula dengan Allah SWT. Tiba-tiba kita belajar dalam tahqiq. Nah, hakikat iman itu atau tahqiq itu ialah kita menerima, ialah membenarkan dan menyungguhkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini ternyata berbeza. Faham tak? Kau faham tak, Lina? Kau faham, Sofia? Nah, kau ada jawapan tak? Kau diajar sudah semua orang. Nah, kalau kau mau cepat sembuh kau punya demam itu, kau cargas sikit. Begini Walid. Begitu. Aku tahu ada orang tumpang sedih. Sofia demam itu. Batuk sudah buaya. Okey.
pandai bah. Boleh menikah sudah. Tidak mau. Nah, dia tidak mau, dia mau ngaji bah. Jaga ya, jangan ada yang kenan-kenan ya. Dia mau ngaji. Okey. Nah, jawab si Sofia. Pertanyaan Walid tadi, kenapa dalam tahqiq ya, Walid sebut tahqiq saja. Terkait dengan hakikat iman, sebut tahqiq saja. Dalam tahqiq ini, kenapa kita perlu menyungguhkan, membenarkan dan menyungguhkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tidak menyungguhkan dan membenarkan Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu seperti kita belajar di dalam ilmu tauhid. Faham tak? Nah, itu bentuk persoalannya. Maka jawab si Sofia, kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai wasilah katanya. Sebagai wasilah yang menghubungkan kita dengan siapa? Yang menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, itu satu jawapannya. Ya, itu satu jawapan yang apa? Yang fix, yang fakta, yang tidak boleh diubah sampai hari kiamat. Nah, itu. Nah, yang kita minta ini adalah fakta ilmiahnya. Ya. Itu fakta hukum sudah. Ya. Nabi adalah wasilah. Nabi adalah agama. Agama adalah Nabi. Nabi adalah wasilah kepada kita, diri kita dengan Allah SWT. Itu adalah fakta syariat yang tidak boleh diubah sampai bila-bila. Betul? Nah, sekarang kita melihat fakta ilmiahnya. Fakta ilmunya. Kenapa dalam tahqiq ini kita perlu menerima baginda Nabi SAW nanti selepas ini dengan sempurna dan sebagainya. Dengan? Nah, kenapa kita perlu menerima baginda Nabi kita Muhammad SAW dengan sempurna? Nah, soalan begitu terus. Jadi ilmiahnya, ya, terkait dengan ilmiah. Jadi yang Sofia sebut tadi betul ya, bukan salah. Nah, itu fakta. Itu dasar kita, itu teras kita. Yang Walid mau sekarang fakta ilmiahnya supaya pikiran kita berdiri dengan ilmu, ya, bukan berdiri dengan fakta semata. Pahamkah? Nah, jadi, ini semua orang belajar sudah, kuajar sudah itu hari ketika dasar itu mizi kau bah. Jangan buangkan di pikiran kau itu awek sana awek sini, vape sana vape sini, buang-buang semuanya. Kau ini penting ini mizi. Nah, okey bah. Pandai sudah dia. Tarik buang. Ulang soalan, Masya Allah. Aku ulang dekat 10 kali sudah mizi. Nah, soalanku mudah saja. Kenapa dalam tahqiq, ya, kita sedang bercakap tahqiq sekarang. Kenapa dalam tahqiq ini yang perlu kita benarkan dan sungguhkan adalah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Allah, bukan yang lain-lain. Nah, faktanya adalah syariat. Adalah apa ya? Adalah baginda Nabi SAW itu wasilah. Itu betul. Tidak dinafikan itu. Itu fakta. Tapi fakta tetap fakta. Kau ada ilmu, kau tidak ada ilmu, tetap begitu kan? Nah, yang boleh tanyakan sekarang ialah luar dari fakta. Ya, sesuatu yang terkait dengan fahamanmu, terkait dengan ilmumu, terkait dengan pengetahuanmu. Kenapa ya kita perlu membenarkan dan menyungguhkan? Atau istilah lain bilang tahqiq tadi. Kenapa kita perlu tahqiq dengan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, kalau ditanya lagi di hujungnya dengan sempurna, berarti menerima Nabi dengan sempurna. Bahasa mudahnya begitu. Kenapa? Kenapa tidak menerima Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna? Kenapa perlu dalam tahqiq ini menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sempurna? Berarti hal yang berbeza kan? Menerima Allah dengan sempurna, nah itu yes. Semua kita tahu sudah, semua kita sedar sudah, semua kita paham sudah. Nah, tiba-tiba datang di dalam tahqiq ini menerima Nabi Muhammad SAW dengan sempurna. Nah, persoalannya kenapa? Nah, itu fakta. Itu apa?
Itu bukan fakta. Faktanya kita sebut sudah tadi. Itu adalah ilmu. Ya. Jadi dalam konteks ilmunya kita, rupa-rupanya kita perlu menerima Nabi SAW dengan penerimaan yang sempurna kerana segalanya, begitu Mizi, segalanya datang daripada baginda Nabi SAW. Ya. Segala ilmu tentang Allah, tentang malaikat, tentang apapun, semuanya ditunjuk, diceritakan, dihuraikan, diajarkan, dikhabarkan oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Faham kah? Nah, kerana itu. Ya. Nah, kita tidak tahu tentang Allah jika tidak diceritakan oleh baginda Nabi SAW. Betul? Kepada umatnya. Ya. Kita tidak tahu tentang malaikat, tentang syurga, tentang neraka, tentang hari akhirat, hari kiamat, pahala, begitu, begini, begitu. Kita tidak tahu. Tidak mungkin kita tahu. Tidak mungkin umat ini mengetahui, melainkan diceritakan, dikhabarkan oleh baginda Nabi SAW. Faham kah? Nah, itu puncanya. Ya, jadi ilmiahnya di situ. Nilai ilmiahnya. Ya. Faham kah? Nah, seperti Mizi sebutkan tadi, bagus buat kau Mizi. Kau tidak bagus dalam hal-hal lain. Hal itu kau sangat bagus. Jadi Walid doakan, kami ramai-ramai doakan, mudah-mudahan kau jadi orang yang baik, Pak Mizi. Ha? Berhenti, Pak Mizi, berhenti, Pak. Sudah, cukup. Nanti hidup kau, catatan hidup kau dipenuhi dengan hal-hal yang negatif semuanya. Jangan. Nah, jangan, Pak. Untuk semua orang juga, ya, termasuk Ahmed, Pak. Cukup sudah. Ya, mengotori catatan-catatan hidup gitu kan. Nah, bersihkanlah dari sekarang. Carilah kebenaran. Ya, kerana kebenaran itu mengindahkan hidup kita. Tahu tak? Okey. Nah, siapa yang tidak faham jawapan si Mizi tadi? Nah, kira jawapan si Mizi, Pak. Ha? Nah, faham kau Lina? Faham kau Farah Izzati? Ha? Nah, kau kasih jawapan. Kau kasih jawapan terhadap persoalan tadi. Kenapa kita perlu menerima baginda Nabi SAW secara sempurna dalam metodologi tahqiq ini? Nah, kita ubah sikit istilahnya. One, two, three. Oke, terus. Dia tidak ada kamera yang merekam. Kau cakap terus saja. Ha? Tidak tahu? Nah, tadi kita bercakap-cakap, dia berkhayal saja. Itulah sebabnya. Okey, Pak. Nah, kita mintakan Mimi. Mimi kasih pertolongan. Mau ulang lagi soalan kah? Kasih kemas cantik sikit buat jawapanmu. Kerana Nabi SAW dah yang mengajar kita apa? Nah, segala-galanya, bukan kau sebut mengenal Allah itu sikit satu part saja itu. Nah, segala-galanya, ya, tentang apapun, perkara apapun dalam kehidupan ini, ya, diajar oleh baginda Nabi SAW. Jelas ya? Nah, jadi bayangkan kita tidak menerima baginda Nabi dengan sempurna. Ya, kita tidak sampai kepada menerima baginda Nabi SAW dengan sempurna. Jadi bagaimana kita nantinya, ya, menyungguhkan dan membenarkan hal-hal yang lain? Dengan paham tak?
Nah, sekiranya kita menerima baginda Nabi dengan sempurna, berarti apa saja yang disampaikan oleh baginda Nabi itu diterima dengan sempurna, betul? Nah, itu selesai sudah. Tetapi sekiranya kita tidak menerima baginda Nabi dengan sempurna, maka apa yang disampaikannya itu nantinya menjadi tidak sempurna pada pandangan kita. Nah, di situ kegagalan dalam tahqiq. Jelas ya? Nah, fakta itu, hal itu perlu dipegang sebagai ilmu. Okey? Tasdik lain. Tasdik itu adalah tali temali yang nantinya mengikat maklumat-maklumat di dalam hati kita. Mengikat, menambat maklumat-maklumat di dalam hati kita. Itu disebut sebagai tasdik. Jadi istilahnya tasdik. Tasdik artinya tambatan, ikatan, simpulan yang teguh di dalam hati kita. Itu tasdik. Tahqiq ni menyungguhkan. Kita sampai kepada poin ni. Tahqiq ni saya guna saja saya guna istilah tahqiq saja supaya kita nantinya kita faham bila kita sebut. Jadi saya gunakan istilah tahqiq mewakili posisi ni. Mewakili posisi 3 dengan 4 ni. Ya kan? Posisi 1 dengan 2 ni dia luar daripada tahqiq. Begitu. Boleh-boleh saja ada pandangan yang mengatakan posisi percaya dengan yakin ni posisi jasmaniah. Kan? Posisi membenarkan menyungguhkan ni posisi rohaniah. Ada yang membincang sampai ke situ. Jadi terserah kita lah. Kita tak sampailah nak bawa pergi sampai ke peringkat tu, tak sesuai dengan kita dan anak-anak kita ni. Yes. Yes. Tahqiq ni tasdik. Ni tasdik. Ni tasdik. Tahqiqnya kejap kuat sampai tak goyang lah. Itu tahqiq. Tahqiq itu artinya kalau dipanjangkan, dibesarkan, diluaskan analoginya, sesuatu yang kita yakini kuat, teguh, tidak berubah dan sebagainya. Yes. Clear nah? Okey. Perlu banyak alat bantuan mengajar. ABM, alat bantuan mengajar perlu. Ya. Supaya boleh tunjuk itu ini. Perlu anak patung. Perlu. Okey. Terus sikit ya. Okey. Menyungguhkan dan membenarkan akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hati, katanya. Dengan hati. Jadi istilah dengan hati tidak perlu ditafsirkan. Faham sudah semua orang kan? Karena tempatnya hati itu untuk ditabat, diikat tadi. Ya. Dengan hati. Pada tiap-tiap barang yang diketahui, pada tiap-tiap barang yang diketahui, barang ai perkara yang diketahui datang Nabi dengan dia, ai dibawa oleh Nabi. Pada tiap-tiap barang, nah barang di situ bukan benda ya, barang di situ perkara. Hal dan perkara, boleh saja tabitnya begitu. Pada tiap-tiap barang, hal dan perkara yang diketahui datang Nabi dengan dia. Yang diketahui berarti kita tahu dibawa oleh Nabi. Yang diketahui datang Nabi dengan dia berarti dibawa oleh Nabi. Nah, yang dibawa oleh Nabi itu apa? Nah, yang dibawa oleh Nabi itu adalah agama. Ya kan? Yang dibawa oleh Nabi itu adalah agama. Agama itu apa? Nah, agama itu adalah iman, Islam, ihsan. Nah, semua orang faham sudah itu. Cantum saja. Nah, berarti Nabi datang kepada kita membawa perkara iman.
Nabi datang kepada kita membawa perkara Islam. Nabi datang kepada kita membawa perkara ihsan. Nah, bagaimana kaedah Nabi menyampaikan kepada kita? Bagaimana kaedahnya Nabi mengajar kita, mendidik kita? Nah, kaedahnya ada 4. Syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Nah, cantum saja maklumat kemurah. Ya. Nampak sudah? Nah, Nabi datang mengajar kita syariat. Artinya Nabi datang mengajar kita iman, Islam dan ihsan. Nabi datang mengajar kita apa yang disebut sebagai tarikat. Bukan Nabi mengajar tarikat zikir ya. Nabi mengajar kita bahawa jalannya ada 2. Rohaniah dan jasmaniah. Bukan jasmaniah saja. Nah, begitu. Kan? Jadi tarikat yang diajar oleh Nabi 2. Rohaniah dan jasmaniah. Nabi datang mengajar kita hakikat. Bahawa perkara yang perlu dicapai bukan kulit-kulitnya saja, zahir-zahirnya, sampai kepada batinnya. Nah, itu hakikat. Ya kan? Nah, kita mau hakikat seperti mana dicapai oleh Nabi, nah kita mencapainya. Itu kan? Dan yang keempatnya Nabi mengajar kita makrifat. Nah, endingnya kita perlu memahami, mengenali Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Nah, semua itu diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai-sampai itulah yang kita sebut meliputi, ya, yang diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita itu meliputi sudah. Meliputi apa? Meliputi hidup di dunia sampai bangkit kita di hari akhirat kelak. Nah, itu meliputi, tidak ada yang tertinggal. Ya, paham kafah? Nah, nanti bergaduh suami dengan isteri, jalan keluarnya bagaimana? Diajar sudah oleh Nabi SAW. Tahukah? Nah, kau jangan pandai-pandai pergi ambil orang lain punya idea. Rusak kau punya rumah tangga. Tahu tak? Nah, bergaduh. Itu cerita bergaduh. Nah, cerita lain sama saja. Semua perkara sudah diajar oleh baginda Nabi SAW. Melalui iman, Islam, ihsan yang kita sebutkan tadi. Faham tak? Ya. Ada juga berkritik-kritik daripada cerdik pandai. Tidak mungkin baginda Nabi SAW tahu semua perkara. Ya, sisi manusia biasanya dia memang tidak tahu. Tapi sisi Rasulnya, Allah mengajar, memberitahu dia segala perkara. Sebab itu, ditahqiqkan oleh para ulama, pengetahuan Nabi, ilmunya baginda Nabi SAW kita, bermula sebelum adanya alam semesta ini, sampai adanya alam semesta ini, sampai adanya baginda Nabi SAW, sampai sampai wafatnya baginda Nabi SAW, sampai kepada hari akhirat kelak, semuanya pada baginda Nabi diberikan ilmu pengetahuan. Faham tak? Nah, Allah memberikan pengetahuan. Sebagian ulama mencatatkan 3 fasa pengetahuan baginda Nabi SAW. Nah, fasa kita saja belum tentu selesai. Fasa kita. Ini fasa kita kan? Ilmu tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Nah, itu fasa kita. Baginda Nabi diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala, diajar oleh Allah Subhanahu wa taala pengetahuan sebelum datangnya Nabi, ketika datangnya Nabi, selepas wafatnya Nabi. Nah, diberi pengetahuan oleh Allah SWT kepadanya. Sebab itu Nabi SAW boleh menyatakan, membicarakan. Lihat saja dalam hadis-hadis fitan, hadis-hadis akhir zaman. Nah, Nabi boleh saja memberitahu, sayati 'alan nasi zamanun, akan datang pada umatku satu zaman, la yabqa minal Islam illa ismuh, wa la yabqa minal Quran, la yabqa minal Quran illa rasm. Wa masajidahum amirah wa hiya kharabu minal huda. Ini di antara bentuk hadis. Nabi SAW menyatakan apa akan jadi di penghujung zaman. Nah, berarti Nabi diberitahu. Jelas ya? Nabi diberitahu, diajar oleh Allah SWT melalui wahyu. Nah, itu pengetahuan Nabi. Nah, ini salah satu sebab kenapa kita mengkritik kelompok-kelompok Wahabi ini. Mereka menganggap Nabi ini hanya tahu iman, Islam dan ihsan saja. Ya. Jadi mereka tidak menerima Nabi SAW ini pengetahuan yang diajar oleh Allah SWT meliputi seluruhnya. Tidak ada perkara yang tidak diajar oleh Allah SWT kepada baginda Nabi kita SAW. Jelas ya? Nah, sebab itu kalau kita balik kepada asas tadi, menerima Nabi itu dengan sempurna itu sangat penting. Sangat penting. Okey. Jadi Nabi datang kepada kita membawa agama. Nah, disebut di situ ya. Barang yang diketahui datang Nabi dengan dia daripada pekerjaan ay amalan. Daripada pekerjaan ay amalan agama Islam. Nah, dalam bahasa mudanya, Nabi datang kepada kita membawa
praktis agama Islam. Ya. Membawa kepada kita praktis agama Islam. Dengan pengetahuan katanya. Coba selesaikan ini dulu ya. Dengan pengetahuan yang darurah katanya. Jadi dasarnya adalah barang yang diketahui. Ya. Barang yang diketahui datang Nabi dengan dia. Nah, artinya kita tahu apa yang dibawa oleh Nabi. Nah, sekurang-kurangnya kita sebut sudah. Kita tahu yang dibawa oleh Nabi itu iman, Islam, dan ihsan. Betul? Jelas ya? Nah, itu adalah pengetahuan yang paling mendasar kepada setiap umat Islam. Nah, kalau sampai Nabi membawa iman, Islam, dan ihsan pun dia tidak tahu, Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Berarti dia tidak pernah tahu langsung ilmu Islam ini. Ilmu yang menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Okey. Jadi barang yang diketahui datang Nabi dengan dia, dan barang diketahui datang Nabi dengan dia itu kita sebut sudah agama. Nah, nanti kita huraikan agama itu apa? Praktis Islam, praktis agama Islam. Nah, itu didatangkan oleh Nabi SAW dengan pengetahuan yang darurah, dengan sekira-kira pengetahuan yang darurah. Sekira-kira pengetahuan yang darurah. Nah, boleh saja sekira-kira itu dengan sekurang-kurangnya. Ya. Sekira-kira sekurang-kurangnya dengan pengetahuan yang darurah. Apa maksud pengetahuan yang darurah? Maksud pengetahuan yang darurah itu adalah pengetahuan yang awam. Pengetahuan yang tidak bersabit dengan duduk, belajar secara benar. Itu dipanggil pengetahuan yang darurah. Jadi dalam huraian-huraian lain, pengetahuan yang darurah itu adalah khabariyah katanya. Ya, sekadar mendengar berita, mendengar khabar, sedang dia sendiri tidak mempelajarinya. Ya, tentang itu ditunjukkan oleh para ulama kepada orang-orang Arab Badui yang tinggal jauh daripada persekitaran Nabi SAW. Nah, ada Arab yang tinggal 100-200 km daripada Madinah. Nah, mereka tidak menerima maklumat ya daripada baginda Nabi SAW secara langsung. Nah, itu dikaitkan dengan apa yang mereka dengar itu sebagai pengetahuan yang darurah, sah, ya, boleh dipakai oleh mereka. Faham tak? Nah, sebab itu ada Arab Badui datang mencabar Nabi saja. Wahai Muhammad, kalau betul kau Nabi, kau panggil pokok itu datang. Nah, ini kurang ajar namanya kan? Faham tak? Nah, kalau sisi kita itu panggil kurang ajar. Betul kan, Jul? Apalagi baginda Nabi SAW. Tapi itulah orang bilang apa? Itulah ihsannya orang-orang Arab Badui yang belum mempelajari bagaimana ihsannya daripada baginda Nabi SAW. Faham tak? Nah, Nabi menerima mereka. Ya, sekalipun bersifat begitu kasar, kurang ajar dan sebagainya, nah, Nabi menerima. Jadi kau mau apa? Aku mau kau panggil pokok itu. Nah, Nabi pun kau sendiri yang panggil. Wahai Arab, nah kau sendiri pergi ke pokok itu, bilang Muhammad kirim salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilang Muhammad kirim salam dan jemput dia datang. Nah, si Badui ini, Arab Badui ini pun terus saja ke pokok kurma. Mau mati sudah pokok kurma itu. Wahai pokok kurma, baginda Nabi, dia bilang Muhammad, dia tidak bilang Nabi ya. Muhammad berkirim salam kepadamu. Nah, tiba-tiba pokok itu jawab, wa alaika wa alaihimus salam. Pokok kurma yang mau mati itu, yang mati sudah menjawab. Nah, kalau kita sekarang bilang ada hantu pada pokok itu kan? Hah? Nah, bukan hantu, Pak. Pokok itu menjawab. Dan itu diklasifikasikan sebagai mukjizat baginda Nabi SAW. Nah, pokok kurma itu menjawab. Nah, terkejut si Arab itu. Nah, apabila pokok kurma itu menjawab, dia langsung menyatakan, wahai pokok kurma, Muhammad panggil kau kepadanya. Nah, pokok itu bergerak-bergerak, Pak. Tercabut sana, tercabut sini. Berjalan saja di atas pasir itu. Sehingga dapat sampai ke hadapan baginda Nabi SAW. Nah, si Arab Badui itu tadi terus-terus saja, aku mau jadi Islam, aku mau belajar. Nah, pulang dia selepas itu datang ke Madinah, tinggal di Madinah, belajar daripada baginda Nabi SAW. Faham tak? Nah, itu bilang pengetahuan yang darurah. Ya, silakan.
Yes. Okey. Nabi sebut dalam hadis, iman yang terbaik adalah iman umatku di akhir zaman. Kenapa? Hadis ini secara asbabul wurudnya, sahabat Nabi SAW bertanya kepada sahabat, iman siapa yang paling bagus di kalangan umatku? Sahabat kata, kami, wahai Rasulullah. Kenapa? Karena kami berdepan denganmu, belajar daripadamu, begini. Nabi SAW kata, dah. Bukan. Menangis sahabat-sahabat. Kami yang berada dengan Nabi tidak bagus. Lalu siapa yang iman dia bagus? Sahabat menangis-nangis. Nabi biar saja. Mungkin Nabi nak mendidik sahabat supaya insaf. Kan? Nah, kemudian Nabi SAW mengatakan bahawa iman umatku yang terbaik adalah iman umatku akhir zaman. Sahabat bertanya, kenapa wahai Rasulullah? Karena mereka hanya beriman daripada lembaran-lembaran. Maksudnya daripada kitab-kitab, daripada khabar-khabar. Sedangkan mereka tidak pernah melihatku. Dan kamu sekalian melihatku. Atau kama qala Nabi SAW. Hadis itu. Kan? Jadi sejauh mana kita tak pernah tengok Nabi, tapi kita boleh berpegang dengan Nabi, itulah yang terbaik. Kan? Berbanding dengan yang tengok Nabi, ada yang tengok Nabi, banyak yang tengok Nabi. Yang tengok Nabi tak beriman pun ada, yang tengok Nabi munafik pun ada. Kan? Yang tengok Nabi dan beriman pun ada. Jadi itu keadaan-keadaannya. Wallahu a'lam. Jadi persoalannya macam mana? Itu Panji tanya tadi itu. Okey. Jadi itu yang disebut darurah di situ. Itu disebut tu. Kan? Kita mana mungkin nak boleh sampai kepada tahqiq seperti mana yang sahabat-sahabat Nabi yang melihat Nabi dan sebagainya. Sebab itu disebut di bawah itu pekerjaan agama Islam dengan pengetahuan yang darurah. Itu. Jadi darurah itu macam mana? Darurah itu macam Arab Badui tadi lah. Yang saya contohkan tadi itu. Yang dia bukan tahu pun macam mana ihsan, macam mana dia tahu itu Rasul, mungkin dia tahu begitu saja. Tak ada maklumat apa. Kan? Adabnya dengan penuh kerah, kan? Islamnya pun mungkin tak ketahuan hala, kan? Imannya pun mungkin keliru celaru, tapi dia berpeganglah sekurang-kurangnya. Dia yakin sekurang-kurangnya, kita katakan begitu. Jadi konsepnya merujuk kepada pertanyaan tahap mana? Tahap darurah. Darurah ni maksudnya saya duk bagi penjelasan tadi, dia tak sempat nak belajar betul, terima dengan jelas dan sebagainya. Dia cuma mendengar khabar-khabar saja. Itu konsep dia. Jadi sekurang-kurangnya kita faham Nabi bawa mai kepada kita iman Islam ihsan. Memadailah. Kalau tak boleh nak faham sampai sejelas-jelasnya pun, itulah dipanggil darurah. Ya. Tetapi para ulama berkesimpulan darurah itu sendiri menuntut belajar. Darurah itu. Nah, pengetahuan setakat darurah. Darurah itu sendiri menuntut belajar. Kerana itulah para ulama menyimpulkan antara lain belajar itu ada fardu ain, ada fardu kifayah. Mereka menyimpulkan yang mesti diselesaikan oleh umat, oleh orang-orang yang berakal adalah fardu ain. Jadi spesifikasi darurah itu adalah fardu ain. Berarti menuntut belajar siapa tu lah juga. Kan? Tak memadailah dengan kita terima khabar-khabar begitu, dengar ceramah, tak memadailah. Begitu maksudnya. Clear nama ni? Okey. Sekira-kira katanya, ini penjelasan kepada darurah itu tadi ya. Nanti timbul apakah itu pengetahuan yang darurah? Pengetahuan yang darurah itu sekira-kira mengetahui akan dia fulan, tidak kira siapapun. Ya. Lelaki ke, perempuan ke, pondan ke, jebung ke, darai ke, apakah. Tidak kira. Sekira-kira mengetahui akan dia fulan, dia ai fulan, segala orang mengetahui akan dia, bukan fulan, mengetahui akan dia ai ilmu, apa ini? Apa kita sebut tadi? Pengetahuan yang darurah itu. Mengetahui akan dia ai pengetahuan yang darurah. Ya. Jadi dia itu bukan orang. Itu yang boleh sebutkan bahasa itu kadang-kadang kita perlu jelas ya. Sepatutnya sekira mengetahui akan ia, ia itu ya, pekerjaan agama Islam. Ia ai pekerjaan agama Islam yang kita tafsirkan tadi praktis Islam.
Segala orang yang awam. Nah, apa maksud segala orang awam itu? Sekadar pengetahuan orang awam. Nah, itu maksudnya. Ya. Sekadar pengetahuan orang awam. Nah, di sini kita perlu rujuk kepada orang awam, pembahagian orang awam. Ya, nah kamu orang ada pengetahuan sudah tentang itu. Perlu merujuk kepada pembahagian orang awam. Nah, ada awam secara budaya, ada orang awam secara ilmu, ada orang awam secara maqamat. Nah, itu perlu dirujukkan. Baru kita faham awam di sini apa. Ya. Jadi katanya sekira-kira mengetahui akan dia pekerjaan agama Islam, segala orang yang awam seperti pengetahuan orang awam. Nah, jadi orang awam di situ sudah tentu awam ilmu di situ kan. Nah, sudah tentu awam di sini adalah awam ilmu. Ya. Awam dari segi ilmu. Bukan awam budaya, bukan awam maqamat. Nah, sekira-kira orang awam yang ilmu ini kedudukan paling rendah kan? Kedudukan paling rendah daripada 3 posisi. Nah, 3 posisi itu apa? Fas. 3 posisi itu apa? Ada awam paling rendah. Nah, sebut apa? Awam. Bukan ulama terus, bah. Awam lepas itu? Nah, alim dulu kan. Yang boleh tahan kau punya jawapan itu tadi karena kau sebut awam, lepas itu kau sebut ulama. Salah kan? Nah, jadi yang betulnya apa? Nah, awam, alim, ulama. Nah, itu posisi-posisinya. Okey? Nah, sekurang-kurangnya kita ada pengetahuan awam, orang awam itu. Kenapa? Nah, itulah yang melepaskan kita daripada tuntutan. Nah, itu yang penting. Jangan sampai beriman kita tidak sah. Ya, nanti kita belajar ke depan, iman yang sah, iman yang tidak sah. Nah, itu. Ya. Nah, jika iman tidak sah, bagaimana mau sampai kepada tahqiq? Nah, kan? Nah, kita mesti bermula dengan iman yang sah. Ya. Nah, iman yang sah itulah nanti menyampaikan kita kepada tahqiq. Betul? Jadi, ada iman yang sah, ada iman yang tidak sah. Ya. Nah, sekurang-kurangnya iman kita sah bila kita berada di posisi awam. Nah, itu kan? Nah, dari segi ilmunya, nah, ilmu orang yang awam. Sekurang-kurangnya. Jelas? Nah, begitu. Jadi orang awam itu apalagi pencerahannya? Tiada berkendak kepada dalil. Nah, adapun orang awam itu, mana dia tahu dalil-dalil. Ya. Mana orang awam itu tahu dalil begitu, dalil begini, dalil begitu, dalil begini. Kecuali Wahabi saja. Wahabi pun dia tidak tahu dalil, bah. Dia pura-pura dia tahu dalil. Kan? Nah, Walid pernah berdepan bah, dengan orang yang pahaman Wahabi dia. Nah, Walid tanya dia, apa dalil ambil wuduk basuh tangan? Dia bilang ada dalil. Ya, apa dalilnya? Nah, Walid lebih Wahabi dari Wahabi ketika itu, bah. Apa dalilnya? Bid'ah kau tidak ada dalil. Dia tak ada dalil tapi aku tidak tahu. Bid'ah, Walid bilangnya. Nah, sekarang keluar dia dari Wahabi dia sudah. Dengan nah sikit-sikit dalil bilang kunut subuh bid'ah, tiada dalil. Nah, kau kasih dalil bid'ahnya. Dia pun tidak tahu, aku pun tidak tahu, aku dengar dari ini dari ini. Nah, berarti kau pun dengar daripada orang. Ini pun bid'ah besar juga. Tahu tak? Okey. Nah, ada pun orang awam memang mereka tidak apa ya? Tidak berkehendak, tidak tahu dalil. Nah, artinya begitu. Mana dia tahu dalil? Nah, kita main ikut saja kan? Nah, kita taklid. Ada sisi lain dibilang tabdi'. Kita taklid wa tabdi'. Karena apa? Karena kita tidak tahu dalil. Nah, apa dalil kita baca Fatihah dalam salat? Kau pun tidak tahu kan? Nah, apa dalil kita baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih dalam sujud? Apa dalil kita baca apa? Subhana Rabbiyal Azim dalam rukuk. Kau tahu dalil kah? Nah, siapa yang tahu dalil? Aku pun tidak ingat dalilnya. Ya, yang ku tahu Nabi SAW mengatakan tasbihlah ketika rukuk, ketika sujud. Nah, begitu. Jadi kerana tasbihlah itu datang bah Subhana Rabbiyal Azim. Nah, berbeza-beza di kalangan ulama. Subhana Rabbiyal Azim. Nah, itu mazhab Syafi'i.
Kan? Mazhab lain sebutannya subhana rabbiyal apa pula apa, kan? Berbeza-beza saja. Nah, padahal memang ada dalilnya. Hanya kita orang awam ini tidak tahu dalil, faham enggak? Nah, begitu. Ada yang lain mengatakan tidak tahu hujjah. Tidak tahu dalil berarti tidak tahu hujjah, sama saja. Jadi orang awam itu mana dia tahu dalil-dalil, mana dia tahu hujjah-hujjah. Tapi dia ada keyakinan sudah. Nah, itu terpakai. Ya. Nah, itu maksudnya. Maksimum. Awam itu adalah maksimum. Yes. Minimum, sorry, minimum. Ya. Cukup. Sebagai syarat untuk Allah terima imannya, Islamnya, ihsannya. Begitu. Nanti kita akan dedahkan poin-poin dia. InsyaAllah. Ya. Nah, jika awam punya syarat pun tak ada. Nah, sebab apa tak ada? Mana dia pernah fikir nak belajar? Mana dia pernah fikir nak dengar iman, Islam, ihsan? Mana dia pernah fikir nak... Dia kira bangun pagi cari makan, malam buka kitab 52 pondok raya main judi. Misalnya, kan? Keadaan-keadaan lain mabuk begitu begini. Isap ais cabu bagai. Lain dia tak tahu apa. Isap vape dan sebagainya. No. Jadi ini bukan awam, ini keluar terus daripada lingkungan manusia-manusia yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara ilmunya asas kepada Allah menerima iman, Islam dan ihsan kita adalah awam. Kenapa mereka menekan kita untuk lebih pada tu? Mungkin ada pendekatan lah, pendekatan nak upgrade kita. Jadi pendekatan nak upgrade kita bukan paksaan, kita sendiri yang kena upgrade kita. Kita sendiri yang mempunyai kita panggil kita sendiri yang mempunyai kecenderungan untuk upgrade kita. Macam kita daripada tak tahu main datang belajar hari-hari ini adalah kecenderungan kita nak upgrade kita. Sehingga kita upgrade kita mendapat pengetahuan, orang awam ni sekurang-kurangnya nak diterima oleh Allah SWT iman, Islam dan ihsannya. Jadi kita tahu di situ. Jika tidak, kita pun tak tahu kata sekurang-kurangnya Allah Ta'ala terima satu-satu diri adalah posisinya adalah awam. Dan lebih buruk daripada situ, awam pun kita tak kenal apa dia. Misalnya, di situlah kecelaruan tu. Dan saya tak tahulah, kalau ada orang yang memaksa begitu, memaksa begini, kita kena begitu, kita kena begini. Pada saya idenya bukan macam tu. Kan? Idenya ialah kita mampu buat setakat mana yang kita mampu buat. Dan kita tidak dipaksakan, melainkan kita sendiri yang memaksa diri kita. Tujuan apa kita memaksa diri kita? Tujuannya supaya kita dapat melazimi, dapat membiasakan diri kita dengan hal-hal yang menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah itu. Kan? Macam kita di sini pun ada juga kita paksakan. Sebab apa kita paksa? Sebab kita tengok laranya banyak sangat. Kalau kita tak paksa, dia tak jadi. Kita paksa 100, dia boleh buat 10 pun jadilah. Kan? Ini kita paksa 100, 10 pun dia tak buat. 5 pun dia tak buat. 1 pun dia tak buat. Lepas tu duduk lara, merapu. Kan? Itulah keadaan-keadaan. Maknanya dia tak ada kecenderungan. Jadi kecenderungan itu sebagai satu asas penting lah. Jadi wallahualam, saya tak tahu kalau sampai memaksa you kena macam ni, you kena macam ni. Saya tak ada pengetahuan sampai ke situ lah. Wallahualam. Okey, jelas ya. Jadi kata musannif, maka adalah hakikat iman atas kata mereka itu. Nah, kita bincang hari lain, minggu depan. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, kita terpaksa bincang detail ya, sebab tahqiq kita ada 2 kitab saja. Sama ada kitab ini satu dan ada lagi satu kitab tahqiq. Kita tak banyak kitab. Jadi kamu orang akan belajar 2 kitab saja. Tahqiq sebagai apa ya? Sebagai pengetahuan ya. Kemudian jadi kalau dicampurkan tahqiq 2 kitab, Usuluddin sekurang-kurangnya 2-3 kitab ya. Tauhid sekurang-kurangnya 2-3 kitab. Nah, di situ jadi banyak sudah. Yang penting faham.
Oke, ada persoalan kah? Tidak. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.